96 rakyat Malaysia dari India selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang Selangor pagi tadi menerusi pesawat sewa khas. Daripada angka itu, 62 individu merupakan jemaah tabligh yang terkandas di negara berkenaan, manakala baki 34 lagi rakyat Malaysia bukan jemaah tabligh. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Hishamuddin Hussein dalam kenyataannya merakam penghargaan kepada kerajaan India yang telah memberi kerjasama sepenuhnya kepada Malaysia dalam usaha membantu rakyat negara ini yang terkandas termasuk jemaah tabligh. Sementara itu, proses ketibaan semua 96 rakyat Malaysia itu dipantau Agensi Pengurusan Bencana Negara NEDMA. Mereka telah menjalani tapisan kesihatan di India dan saringan kesihatan mendapati mereka tidak mempunyai apa-apa gejala yang membolehkan mereka menaiki aircraft. Kesemua mereka kini menjalani proses kuarantin wajib selama 14 hari di pusat kuarantin di Akademi Kepimpinan Pendidikan Tinggi AKAP Negeri Sembilan dan Institut Latihan Kehakiman dan Perundangan ILKAP Bangi. Ini merupakan misi bantuan kemanusiaan dan bencana HADR kelima setelah kejayaan membawa pulang rakyat Malaysia yang terkandas di Wuhan, China, Itali dan Iran.